Fia ku lo to si o ke fo ha de fia fia ko wi lo i pe ko i kun na ta u pa ku pa fia fia la pa fia fia la va ka ke fo ha ko nga ko e fia fia u ni ai ka ke ko la de exin go ya ke hi va go ya ta fa ke ta ya na i ka ko pe de ta fa ko la de hi va go a ta ya na de motan Kau ai tak faham dia, okay. Kau nak tak? Amen. Kau maha hiba tak buat kita tahu tu kita faham orang kiai. Terakhir dia hiba faham aku kau ofisin aku ni kita faham orang leba kita lea. Kau maha hiba aku ya tang. Lapa memi Australia. Hiri kau ya Kau tak wang tengah malam dia beti. Tapi faham orang ke orang memi malam. Mereka fae, perhati mereka nak om kita tofi fanong dia. Kau tu kau lea fakahaa mengahi ulmotua ne lava tu ya kita program ne timua kau ini tofi mak kita wau tu nubegi loto family tofi fanong kau kau hamet ne halia dengan om yang kita tol. Kahil dia lea fae kau ini, pokoknya by poison nak vaksin kita. Hari ini saya tetap terkuat. Koko itu kau hau, aku fikir, wah, macam fikir dia, oh, popo yang ramai mari, pengataan, mana mereka dia, aku faham dia perlu kalama, mereka perlu ikai, mereka perlu korea, aku ramai yang kita korok itu, saya pegi malu, itu sih, dia hau, kita nak tanya nama dia, dia kifai. Amen. Kalau yang mahu faham, faham tapi aku respect memuani, kata mama mungkin. Mau tolong kerjakan kita nak kau ni, ke bawa faham pihaki hilang, kau umah haki, kau eksibisong kita, kau telah menunggu yang membiarkan ahoni, pihaku bawa faham upe, ia waktu itu fikau hilang pihaku eksibisong bawa faham kehok ia, kau ha, kamera angga kau langgar file foto kau bawa faham aku ni, apa lah yang kita mahu, te bawa faham pihaki foto hilang. Oskoy pa ang hawak at efanau hakifoy exil eta kati mao tefa ang osel pa hakifoy hiba kamo ba ba peki ay malo. Dame torufa desvano, boka mata kie eki o ilo obusa, turu iya kakotoa. Oh,
Into the rain, into my morning, into the rain.
chest. Bye.